Kisah misteri gaib. 7 pengalaman ganjil pencuri kain kafan yang menimpa mayat sehingga pencuri bertaubat. Terdapat seorang pemuda yang kerjanya menggali kubur dan mencuri kain kafan untuk dijual. Pada suatu hari, pemuda tersebut berjumpa dengan seorang ahli ibadah untuk menyatakan kesalahannya dan keinginan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia berkata, "Sepanjang aku menggali kubur untuk mencuri kain kafan, aku telah melihat 7 perkara ganjil yang menimpa mayat-mayat tersebut. Lantaran aku merasa sangat insaf atas perbuatanku yang sangat keji itu dan ingin sekali bertaubat. Yang pertama, aku lihat mayat yang pada siang harinya menghadap kiblat. Tetapi apabila aku menggali semula kuburnya pada waktu malam hari, aku lihat wajahnya telah membelakangi kiblat. Mengapa terjadi begitu, wahai Tuan Guru?" Tanya pemuda itu, "Wahai anak muda, mereka itulah golongan yang telah mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sewaktu hidupnya. Lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala menghinakan mereka dengan memalingkan wajah mereka dari menghadap kiblat, untuk membedakan mereka daripada golongan muslim yang lain," jawab ahli ibadah tersebut. Sambung pemuda itu lagi, "Golongan yang kedua, aku lihat wajah mereka sangat bagus semasa mereka dimasukkan ke dalam liang lahat. Tatkala malam hari ketika aku menggali kubur mereka, kulihat wajah mereka telah bertukar wajahnya menjadi babi. Mengapa begitu halnya, wahai Tuan Guru?" Jawab ahli ibadah tersebut, "Wahai anak muda, mereka itulah golongan yang meremehkan dan meninggalkan sholat sewaktu hidupnya. Sesungguhnya sholat merupakan amalan yang pertama sekali dihisab. Jika sempurna sholat, maka sempurnalah amalan-amalan kita yang lain." Pemuda itu menyambung lagi, "Wahai Tuan Guru, golongan yang ketiga yang aku lihat, pada waktu siang mayatnya kelihatan seperti biasa saja. Apabila aku menggali kuburnya pada waktu malam hari, kulihat perutnya membesar, dan keluar ulat yang sangat banyak daripada perutnya itu. Mereka itulah golongan yang gemar memakan harta yang haram." Wahai anak muda, balas ahli ibadah itu lagi. Golongan yang keempat, kulihat mayat yang jasadnya bertukar menjadi batu bulat yang hitam warnanya. Mengapa terjadi begitu, wahai Tuan Guru? Jawab ahli ibadah itu, "Wahai pemuda, itulah golongan manusia yang durhaka kepada kedua ibu bapaknya sewaktu hidupnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sama sekali tidak ridha kepada manusia yang mendurhakai ibu bapaknya. Golongan yang kelima kulihat ada mayat yang kukunya amat panjang, hingga membelit-belit seluruh tubuhnya dan keluar segala isi dari tubuh badannya." Sambung pemuda itu, "Anak muda, mereka itulah golongan yang gemar memutuskan silaturahim. Semasa hidupnya mereka suka memulai pertengkaran dan tidak bertegur sapa lebih daripada 3 hari. Bukankah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, bahwa siapa yang tidak bertegur sapa melebihi 3 hari bukanlah termasuk dalam golongan umat baginda?" Jelas ahli ibadah tersebut. Wahai Guru, golongan yang keenam yang aku lihat, sewaktu siangnya liang lahatnya kering kerontang. Tatkala malam ketika aku menggali semula kubur itu, kulihat mayat tersebut terapung dan lang lahatnya dipenuhi air hitam yang amat busuk baunya. Wahai pemuda, itulah golongan yang memakan harta riba sewaktu hayatnya, jawab ahli ibadah tadi.
Wahai guru, golongan yang ketujuh terakhir yang aku lihat, mayatnya senantiasa tersenyum dan berseri-seri wajahnya. Mengapa demikian halnya wahai Tuan Guru? Tanya pemuda itu lagi. Jawab ahli ibadah tersebut, wahai pemuda, mereka itulah golongan manusia yang berilmu. Dan mereka beramal pula dengan ilmunya sewaktu hidup mereka. Inilah golongan yang memperoleh keridhaan dan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala baik sewaktu hidupnya maupun sesudah matinya. Ingatlah, sesungguhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kita datang dan kepadanya jualah kita akan kembali. Kita akan dipertanggungjawabkan atas setiap amal yang kita lakukan, walaupun amalan sebesar biji zarah. Wallahu a'lam.